orang ada dekat chicken chop station dekat Wisma Sentra. So challenge hari ni kita nak ambil semua makanan dekat sini. Dia ada 5 jenis kau nak spaghetti semua dengan protein. Lepas tu kita nak semua apa-apa ni. Ok, jom. So, ambil spaghetti dulu. Dia normal spaghetti dengan yang ini. Macam banyak saya ambil. Saya letak ini. Okey, ada makaroni, mac and cheese, satu sendok. Tadi dah ambil kuah ni. Lemak, campur kuah carbonara juga sikit. Spaghetti salted egg. Okay. So plan kita ambil 2 pinggan lah. First plate kita ambil semua cups. Itu beratnya. Second kita ambil semua protein. Fried chicken, grilled chicken, fries. Ini 5 pieces. Aku nak 5 pieces RM3. Lepas tu ambil meatball. Kita biji jumbo sausage. Satu. Ambil peanuts veggie. Okay, ini yang last part. Tak minta dalam ni. Ambil ni juga. Yes. Itu susu. Dah penuh dah. Kuah, kita ambil mushroom sauce, cauliflower. Okay, jom kita pergi kira berapa ringgit semua. Ini ada air lagi sedikit, free dulu, free sahaja. Jadi kita ambil. Kira dulu ke? Semua berapa ringgit? Bang, kalau kira berapa semua nak ni? Ayam 7, 14, yang ni 3, 3. Lepas tu 2, sebab dia sikit. Untuk makanan tu 3, meatball 3, 6 ringgit. 5, 3. So, after 14, 20. Banyak sangat kena pakai calculator kan. Biasa tak ya kan? 9, 2, 5, 3, 6. Yang ni 39. 39 untuk okay. Carbs. Untuk protein 39. Yang ni 6, 2, 6, 2. Ni 14 ringgit. 14 baik ringgit. So 14, 39, 54. So hari ni macam ni 54 ringgit. Okay, terima kasih bang. Ada dekat chicken chop station ni Wisma Sentra. Kita nak sodok semua makan. Jom. Yeah, see you.
bolognese sauce in this case. Carbonara. And the macaroni skit. And cheese. And then salted egg skit. Kita ambil ayam. Chop satu, kita letak apa aja lah, buah bukit hari ni. Oh. The meatball juga, kita ambil 2 biji. Kemas sikit. Ambil sos apa? Ya, sos yang pilih. Ada black pepper lah. Alright.